ini menunjukkan bahawa kita sentiasa nak supaya isu ini bukan menjadi isu multiracial dan juga multireligious. Sebab itu saya telah mengarahkan Tuan Kuasa Dato' Ruslan untuk menentukan tidak ada lagi serbuan dibuat di mana-mana. Saya nak jelaskan tadi. Bila saya beritahu dengan Malaysia kini semalam, first of all, I would like you to accept the fact that we live in a country with multi-races and multi-religion. Maknanya apa? Kepada dua-dua pihak yang berniaga, dia kena faham we live in a multi-racial and multi-religion. Jadi maknanya biarlah dia tahu bahawa kalau dia rasa produk itu ada perlu binatang, orang datang nak beli, dia beritahu. Ini saya pun not sure. Anjing ke apa, biar not sure. Why don't you buy this one? So, I'm not sure. I'm not sure. Selesai. Satu, Pak. Dan maknanya dua-dua bertanggungjawab. Kedua, secondly, we must all work towards living in a harmonious society. Harmonious society means it's very simple. Kita tak beli orang ni, kita tak salahkan orang itu, tak ada salah menyalah. Okay? Yang ketiga, we shouldn't play with fire. Ini menjadi satu isu yang besar, saya ingatkan menjadi a political issue. Let me be very frank with you. Ini bukan dimainkan oleh pemimpin Barisan Nasional. Saya sebagai menteri yang mewakili Barisan Nasional sentiasa mahu melihat agenda kita adalah untuk membangunkan negara bersama. Kalau kita boleh bangunkan negara bersama, I think we will live in a better atmosphere, society yang boleh sama-sama fikirkan tanggungjawab masa depan kita bersama. Jadi, saya tak belimkan kepada siapa. Walaupun isu ini dimainkan oleh NGO-NGO tentu, saya juga nak maklumkan kepada NGO-NGO. Kalau ada cadangan, kalau ada rasa benda yang mungkin mereka nak score points, come and talk to me. It is so simple. Kalau ada pun masalah-masalah macam ni, maklumkan kepada kita. Kita cek. Keluar gambar macam ini, dia menyebabkan perasaan rakyat dalam negara kita seolah-olah kita apa ya, seolah-olah